Nampak, tak nampak kucing oren tadi. Ini jalan. Terus ya, kau terus ke situ. Terus ya, ha, masuk bis. Geng, kejap. Saya, Kimi dah habis hunting. Okay. Masa dia last tadi, dia tak nampak kucing oren tu. Aku dah bagi jawapan dah, kucing oren, kucing oren. Hei, masuk ni terus, kiri terus masuk bis. Yes, dah. Saya dapat jawapan dah. Saya dapat bisikan. Kucing oren eh, kucing oren. Astaghfirullahaladzim. Subhanallah. Subhanallah, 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 subhanallah. Hei, aku tu sekejap. Assalamualaikum. Aku datang. Aku tahu kau bisik kepada aku. Hei. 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 Hei, kopi yang putih. Allahu Akbar. Aku nampak kopi yang putih tadi di belakang tu. Aku nampak kopi yang putih. Aku nampak kopi yang putih di belakang tu. Sikit lagi. Kopi. Mana bagi aku tunjuk kucing oren tadi geng. Kalau perasan tadi ada satu, kenapa aku tak faham kenapa Kimi tak nampak kucing oren depan mata dia tadi. Lebih kurang panjang dekat ni je. Waktu dia berdiri sini tadi, dia erip kucing oren tu kat sini je. Kenapa dia tak nampak kucing oren tu pandang je? Aku suruh ikut. Aduh. Itulah jawapannya. Assalamualaikum. Assalamualaikum wa ibadillah solihin. Menjelma kucing. Zahir kan? Zahir kan? Oi, muka apa tu? Belakang tu? Siapa kau? Subhanallah. Oi! Allahu Akbar. Subhanallah. Ada benda ngintai tadi. Di belakang sana siapa nampak satu benda ngintai? Oi! Berikan aku tunjuk! Allahu Akbar. Allahu Akbar. Jelma. Allahu Akbar. Gerakkan lagi. Bulu roma aku naik sekarang, geng. Sini aku memang terasa bulu roma aku sekarang semakin naik. Gerakkan lagi. Kuat. Kencang lagi. Kalau kau ada di sana, keluarkan semangatmu. Kuat lagi. Ya, hari ini tempat ya, kali tahir ya. Kali tahir kita akan datang sini. Assalamualaikum. Weh. Siapa? Macam ada macam ada apa nama ni? Orang berjalan ke arah lebih dalam. Dia jalan ke arah lebih dalam. Hei! Berikan aku petunjuk. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ukhrosh Yajin. Kenapa kau bawa aku ke sini? Mana kau? Berikan aku petunjuk. Ya Rijalul Ghaib. Ya Rijalul Ghaib. Assalamualaikum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya Maksyara Jin. Jika kalian ada di sini, perwujudkan diri kau. Zahirkan. Dengar. Allahu Akbar. Mana aku masuk ni? Boleh masuk jalan mati tu. Alhamdulillah pecah setah. Thank you, thank you. Astaghfirullahaladzim. Astaghfirullahaladzim. Bunyikan lagi belakang aku. Bunyikan lagi. Sekejap. Saya terpaksa saya padam lampu sekejap. Saya cuba. Zahirkan diri kau. Tak nak. Tak nak. Mana kau? Mana? Aku dengar suara kau.
Ya. Subhanallah. Allahu Akbar. Subhanallah. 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 Dan Allahu Akbar. Depan ni. Hei. Lagi? Bunyi lagi? Allah. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Aku nampak tadi. Hei. Wei, aku nampak tadi. Subhanallah. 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 Allahu Akbar. Subhanallah. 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 Aku nampak tadi. Jap, jap, jap. Allahu Akbar. Aku nampak, aku nampak, aku nampak. Jap, jap, jap. Wei, siapa nampak tadi? Aku tak sempat zoom doh, aku tengah daki bukit ni doh. Dia tengah time daki tu, aku terzoom, aku tertepan benda tu. Allahu Akbar. Subhanallah. Bunyi tu. Bunyi lagi. Nampak? A'udzu bi kalimatillahi tammati min syarri ma khalaq. Zahirkan. Allahu Akbar. Zahirkan. Allahu Akbar. Subhanallah. Assalamualaikum. Assalamu alayna wa ala ibadillah. A'udzu bi kalimatillah. Zahirkan diri kau wahai jin. Ukrush ya jin. Subhanallah. Allahu Akbar. Apa benda tadi? Allahu benda. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Apa benda tadi? Apa benda tadi? Allah terkejut aku. Subhanallah. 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 Weh, weh, weh. Weh mana? Allah terkejut aku. Allahu Akbar. Weh, terplanting handphone aku bodoh. A'udzu bika mati lah hitam mati. A'udzu bika mati mati. A'udzu bika mati hitam mati min syarri ma khalaq. Allah cantiknya pokok atas ni, ya Allah. Allahu Akbar. Allahu Akbar. A'udzu bi kalimatillah tammati min syarri ma khalaq. A'udzu bi kalimatillah. Assalamualaikum. Woi, panas, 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 panas. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Panas, panas, geng. Panas. Allahu Akbar. Allahu Akbar, siapa? Allahu Akbar, siapa? Aku dapat dengar dengusan sebelah aku. Siapa? Allahu Akbar. Okey. Allahu Akbar. Okey, jap, jap. Ah, panasnya. Ah. Dia berkuak, geng. Dia berkuak. Dia macam... Aku pegang ni. Aku pegang ni, dia bahang. Haba, haba. Saya dengar agak. Okey, okay, geng. Aku pegang hujung-hujung ni. Okey, ini yang saya katakan, geng. Dah berapa tahun. Okey, korang tengok ni. Okey, korang nampak tak ada satu macam... Dia sepanjang-panjang tali pinggang ni, geng. Tulisannya agak pelik. Nampak? Haa. Uish. Saya rasa baik kita ke base dulu, geng. Kita dah sempat selamatkan. Double check balik. Last time, geng, kita nampak satu lembaga hitam yang tinggi dia dekat ni tau.
kita dapat shoot tu daripada kawasan ni. Kawasan dia tinggi ni. Siapa ingat lagi lah kawasan ni? Kawasan ni. Hitam tinggi. Tinggi gila. Tinggi kau-kau punya. Ingat kan betul. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Brother ni selalu tidur ni. Kadang-kadang brother ni, kita orang lalu pun dia buat tak tahu dia tidur kat kawasan ni. Aku tak tahu orang ke tak. Tapi tu baju dia. Tu ni beg dia. Dia memang tidur kat sini. Astaghfirullahalazim. Allazi la ilaha illahu al-hayyul qayyum. Subhanallah. La ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Relax. Ni. Allahu Akbar. Aku pegang laser ni. Eh, korang nampak sikit boleh, geng? Aku dah. Tenang. Kawal emosi. Aku dah pernah kena kat sini. Sebab tu aku rasa tak best ni. Daripada tadi aku nak start kat sini tadi. Korang dah tengok. Aku cakap pun dah aku sangkut lah. Saya pernah kena teruk kan kat sini. Sebab tu saya... Tempat ni tempat yang sama. Ada tiga laluan. Laluan ni dah setahun saya tak masuk. Sebab saya kena teruk. Wanted datang tolong, wanted kena. Gegat datang tolong, gegat kena. Dia berantai. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salihin ya Allah, ya Allah, ya Rahman, ya Rahim. Bismillahirrahmanirrahim. La ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Astaghfirullahalazim. Apa benda tu? Dia terbang ya Allah, Husain. Weh, aku cawah. Aku tak boleh, weh. Astaghfirullahalazim. Weh, aku teringat, weh. Gad. Gad, aku... Jangan lari. Tenang. Aku teringat kena hari tu, Gad. Kita ada. InsyaAllah. Ya Allah. Relax. Ambil nafas dulu. Lupakan yang lama tu, lupakan. Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salihin. Kullu nafsi za'ikatul maut. La hawla wa la quwwata illa billah. Al-aliyyil azim. Oi, makhluk! Allahu Akbar! Subhanallah! La ilaha illallah Muhammad Rasul... Oi, makhluk! Lagi! Allah Akbar. Tolong aku. Tolong. Backup. Tolong aku. Aku macam dah kena kepung lah ni. Aku tak tahu dia nak bawa aku pergi mana ni. Baik. Kita rapat sikit. Hilang kat celah pokok ni tadi. Dia hilang kat celah pokok ni tadi.
tenang. Main dulu. Main dulu. Mana kau pergi, weh? Ya Allah. Weh, bunyi kau ni kat sini, weh. Nak tarik aku masuk dalam, weh. Weh, berhenti kau, main kau! Backup. Korang ready backup eh? Aku dah... Badan aku dah mula ringan. Wow. Baik, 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 baik. Kita orang buat base kedua dekat pondok. Subhanallah. Tolong kick si Fia ni, kick Fia ni daripada tadi aku tengok. Kick Fia lah. Korang nampak dia berjalan? Nampak benda tu eh? Benda hitam tu. Benda hitam depan ni. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Benda hitam jelas depan ni, weh. Mana kali? Hadir yang masuk lagi. Allahu Akbar. Astaghfirullahaladzim. Terkejut bodoh. Terkejut. Ah. Eh. Eh, kau dengar? Oi, ada siapa-siapa dengar benda yang aku dengar tadi ni? Oi. Oi. Oi, jangan buat pasal weh. Aku dengar suara dia kuat ni weh. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Ada pak belang di situ, Hasan. Ini suruh pak belang ni, Hasan. Jangan sebutlah nama dia. Allahu Akbar! Subhanallah! Nampak, weh? Nampak, Ustaz. Depan tadi! Ni! Dia lalu tadi! Allahu Akbar. Subhanallah. La ilaha illallah Muhammad Rasulullah. La ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Guys, teruskan main bag, geng. Kamu, geng.
rumah ni padu gila, Mat. Padu amat, Mat. Padu amat rumah ni, Mat. Wah, cakap semalu. Woi! Oh, benda siap tu. Allahu Akbar, subhanallah. Hush. Subhanallah. Hei, muka siap eh, kat tingkap tadi. Subhanallah, subhanallah. Allah! Weh. Apa dah? Kau tolak pintu. Aku tolak pintu ni. Kenapa kau bergerak di luar? Bok, masuk bok. Jangan tinggal aku, bok. Jangan tinggal aku, bok. Ya Allah, ya Tuhanku. Astagfirullahalazim. Assalamualaikum. Aku datang hari untuk menunjukkan belum kalian. Assalam. Kenapa sini gelap? Lampu saya. Lampu saya ke dalam, geng, eh. Saya pakai torchlight, eh. Let's go, Din. Korang nampak tak? Assalamualaikum. Oi, benda tu, oi. Oi. Kau nampak tu, oi? Kepala putih, oi. Oi, kau apa kat sana, oi? Oi. Kau kena, oi. Assalamualaikum. Kau ke mana, oi? Kau kena. Kau duduk situ dan diam. Kau jangan gerak. Mana kau, Jai? Aku tahu ini tempat kalian. Assalamualaikum. Siapa nampak kepala kat sini tadi, oi? Siapa nampak tinggal satu? Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum. Aku cabar di kau. Perlihatkan. Subhanallah! Subhanallah! Woi! Apa dia tu, oi? Subhanallah! Woi! Woi! Lagi! Mana kau, Jan? Subhanallah. Oh, tukar mati lah. Tamat timi syari malak. Rabbi nasi ni minakam izin. La haula wa la quwwata illa billah. Astagfirullahaladzim. Mana kau, Jan? Lagi! Lagi, ya, Jan? Woi! Subhanallah! Subhanallah! Woi! Woi! Aku tak nak kau muncul di sana! Aku tak nak kau muncul di sana! Aku tak nak kau muncul di sini! Aku dah muncul! Lagi! Woi! Hey! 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 Hey!